Untuk hidangan yang seterusnya, saya akan hidangkan kepada anda semua paku pakis goreng ala kampung. Untuk menyediakan paku pakis goreng ala kampung, bahan yang saya perlukan sedikit minyak, sedikit belacan, sedikit garam untuk perasa, bawang putih yang dihiris, bawang besar yang dihiris, sedikit kunyit hidup. Sekiranya tidak ada kunyit hidup, anda boleh gantikan dengan serbuk kunyit. Kisaran cili padi, sedikit udang kering yang telah direndam, paku pakis yang siap dipotong, dan juga sedikit air untuk melembutkannya. Langkah yang sama, untuk menggunakan sens ceramic cooker, anda hanya perlu tekankan butang on selama 5 saat. Okey, setelah keadaan sedemikian ataupun telah on di sini, anda boleh teruskan masukkan minyak. Masukkan minyak dalam kuantiti yang sedikit sahaja. Setelah minyak yang anda telah panaskan tadi, anda boleh teruskan teknik saute ataupun dalam istilah lain menumis. Okay, anda boleh mulakan dengan masukkan bawang besar yang telah dihiris. Kemudian anda masukkan hirisan bawang putih. Anda boleh kacau sebentar sehingga bawang mulai menggaring dan juga menghasilkan bau yang amat harum. Anda pastikan di sini. Okay, setelah anda lihat di sini, bawang putih dan juga bawang besar anda telah mulai kekuningan. Setelah itu, anda boleh masukkan kisaran cili padi untuk menaikkan rasa pedas. Kuantiti penggunaan cili padi bergantung kepada anda, sama anda penggemar makanan pedas ataupun tidak. Anda masukkan cili padi. Kemudian anda masukkan kisaran kunyit hidup. Sekiranya tidak ada, anda boleh menggunakan atau gantikan dengan serbuk kunyit. Masukkan kunyit hidup. Dan anda kacau sebentar. Setelah aroma yang dihasilkan daripada kunyit dan juga cili padi, anda terus boleh masukkan rendaman udang kering. Mengapa kita perlu merendam udang kering? Kerana untuk menghilangkan sisa-sisa pasir ataupun garam yang berlebihan. Setelah masukkan udang kering, anda juga boleh masukkan belacan. Ini pun terpulang kepada anda. Sama anda tidak suka, anda tidak boleh meletakkannya. Masukkan belacan dan kacau sebentar. Untuk pengetahuan anda, untuk hari ini saya menggunakan paku pakis atau dalam istilah dia panggil sebagai pucuk paku. Ya. Untuk teknik mencuci ataupun memotong paku pakis, pastikan anda merendam paku pakis ini buat sementara untuk menghilangkan sisa-sisa pasir yang terlekat di bahagian daun. Setelah bahan mulai menggaring dan juga aroma mula cerbit daripada udang kering dan juga bahan kisaran itu tadi, anda boleh tambahkan dengan sedikit air kosong. Aroma daripada udang kering mulai cerbit dan amat menyelerakan. Berbalik kepada pucuk paku sebentar tadi, yang saya ceritakan sebentar tadi, pastikan semasa anda memotong, terlebih dahulu anda perlu mencuci dan merendamnya buat seketika. Kerana pucuk paku kadangkala mempunyai pasir yang terlekat di bahagian daun. Okey, setelah bahan yang ditumis tadi mulai wangi, kita boleh termasukkan pucuk paku yang siap dicuci dan dipotong. Kita masukkan pucuk paku. Dan kacau sementara sahaja. Untuk pengetahuan perempuan yang boleh dikongsi bersama, dalam penyediaan sayur berdaun, pastikan anda masak dalam keadaan yang singkat sahaja. Kerana sayuran berdaun adalah cepat layu dan akan menghilangkan kandungan vitamin di dalamnya. Okey, digaul rata. Anda boleh balik-balikkannya ataupun telah meratakannya supaya semua rasa daripada bahan kisaran meresap ke dalam paku pakis.
Masukkan lagi sedikit air. Dan anda lihat di sini. Makanan ini amat mudah disediakan, terutamanya untuk golongan yang bekerja dan tidak mempunyai masa yang banyak untuk menyediakan makanan. Okay, seterusnya, kita akhiri dengan perakan yang menggunakan garam. Penggunaan garam jangan terlalu banyak kerana kita telah menggunakan udang kering. Kerana udang kering juga menggunakan garam yang tinggi. Setelah hidangan kita mulai masak, kita boleh padamkan punca api daripada sen ceramic cooker. Inilah hasilnya, pakis goreng ala kampung dengan menggunakan sen ceramic cooker.